Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita sambung belajar dalam bahagian kedua matematik KSSM tingkatan 4 untuk bab yang pertama, fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Dalam bahagian yang kedua ini, kita masih lagi belajar tentang fungsi dan persamaan kuadratik. Tapi kali ini kita akan belajar dua standard pembelajaran yang berlainan, iaitu yang pertama, menyiasat dan membuat generalisasi tentang kesan perubahan nilai dan ke atas graf fungsi kuadratik. Yang kedua, membentuk fungsi kuadratik berdasarkan suatu situasi dan seterusnya menghubungkaitkan dengan persamaan kuadratik. Kita fahami dahulu standard pembelajaran pertama, apakah kesan perubahan nilai pemalar A, B dan C terhadap graf fungsi kuadratik, iaitu dalam bentuk am AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Jadi, kita lihat dahulu apakah yang berlaku apabila nilai A berubah. Sebenarnya nilai A ini menentukan bentuk graf. Okay, contoh daripada graf yang terhasil menggunakan perisian GeoGebra ini. Di sini nilai A-nya berubah. Graf yang pertama A-nya ialah 0.8, B-nya ialah 3.2. Graf yang terhasil ini umpamanya diwakili oleh fungsi fx bersamaan dengan 0.8x kuasa 2. Graf yang kedua ini mungkin diwakili oleh fx bersamaan dengan 3.2x kuasa 2. Okey, di sini ialah nilai A. Didapati nilai A-nya 0.8 ini lebih kecil daripada nilai A yang kedua iaitu 3.2. Dan apabila kita perhatikan kepada graf ini, jika nilai A yang besar, bentuk grafnya adalah lebih sempit ataupun lebih menguncup dan menghampiri paksi simetri. Untuk nilai A yang lebih kecil, bukaan graf ini lebih lebar ataupun lebih besar ataupun lebih mengembang dari paksi simetri. Jadi kita dapati bahawa untuk nilai A, contohnya dalam contoh ini A-nya 2, A1-nya lebih kecil daripada A2, contohnya 2 lebih kecil daripada 5, A1-nya 2, A2-nya 5. Jadi persamaan yang pertama ini diwakili oleh contoh GX bersamaan dengan A2 tadi 5X kuasa 2. Dan persamaan fungsi yang kedua ini FX bersamaan dengan A1-nya ialah 2X kuasa 2. Kita lihat nilai A di sini. Nilai A di sini yang berwarna hijau ini lebih kecil. Lebih kecil. Jadi bukaannya adalah lebih besar. Grafnya adalah lebih besar ataupun lebih lebar berbanding dengan nilai A-nya 5, nilai yang lebih besar, bukaannya adalah lebih sempit iaitu lebih menghampiri paksi simetri. Untuk graf yang negatif, contohnya nilai yang sama A tadi, A1-nya 2, A2-nya adalah 5. Jadi graf yang fungsinya, fungsi yang pertama ini diwakili oleh fx bersamaan dengan negatif 2x kuasa 2. Dan yang kedua ini diwakili oleh fungsi gx bersamaan dengan a2 ialah negatif 5x kuasa 2. Okay, walaupun di sini ada simbol negatif, negatif ini untuk merujuk kepada grafnya melengkung ke bawah. Jadi kita hanya lihat kepada nilai a di sini. Kita dapati nilai a graf yang di atas ini yang berwarna ungu, A-nya adalah lebih besar daripada nilai A bagi graf yang berwarna hijau. Jadi, bukaan untuk graf yang berwarna ungu ini lebih sempit. Di mana nilainya 5 lebih besar daripada nilai 2. Jadi, bukaannya lebih sempit berbanding dengan bukaan graf berwarna hijau. Kita lihat pula apakah yang berlaku apabila nilai B berubah. Nilai B ini sebenarnya menentukan kedudukan paksi simetri. Jadi kita lihat untuk graf yang melengkung ke atas di mana nilai A yang positif. Nilai A yang positif bagi graf yang melengkung ke atas
Untuk kes di mana B bersamaan dengan kosong, paksi simetrinya adalah terletak pada paksi Y. Untuk B sama dengan kosong, paksi simetrinya adalah pada paksi Y. Tetapi untuk nilai B yang lebih kecil daripada kosong, iaitu nilai B yang negatif, paksi simetrinya adalah berada di sebelah kanan paksi Y. Dan untuk nilai B yang lebih besar daripada kosong ataupun nilai B yang positif, paksi simetrinya adalah berada di sebelah kiri paksi Y. Untuk kes di mana nilai A-nya adalah negatif, di mana grafnya adalah melengkung ke bawah, kita lihat apa berlaku kepada nilai B. Apabila nilai B-nya bersamaan dengan kosong, bentuk grafnya paksi simetrinya adalah terletak pada paksi Y, iaitu di tengah-tengah. Dan untuk nilai B yang negatif ataupun kurang daripada kosong, bentuk paksi simetrinya berada pada sebelah kiri paksi Y. Manakala untuk nilai B yang positif, bentuk bagi paksi simetrinya berada di sebelah kanan paksi Y. Jadi untuk memahaminya, kita akan lihat kepada contoh pengiraan supaya lebih jelas. Seterusnya, kita lihat apakah yang berlaku apabila nilai C-nya berubah. Jadi yang ketiga ini, nilai C sebenarnya menentukan kedudukan pintasan paksi Y. Jadi kita lihat pada graf yang melengkung ke bawah di mana nilai A-nya negatif. Nilai A-nya negatif, grafnya melengkung ke bawah. Dan untuk A yang positif, grafnya melengkung ke atas. Jadi untuk kedua-dua graf ini, C yang di belakang ini merujuk kepada pintasan paksi Y. Iaitu di sini kedudukannya pintasan pada paksi Y. Untuk yang graf yang melengkung ke atas juga, di mana ia bersilang pada paksi Y, di situlah itulah dia nilai yang diwakili oleh C. Kita fahami dahulu contoh dari buku teks muka surat 13. Fungsi kuadratik fx bersamaan dengan x kosar 2 tolak 3x tambah c melalui titik A seperti di bawah. Hitung nilai c bagi setiap kes yang berikut. Jadi ini grafnya, kalau kita tafsirkan oleh kanan di sini negatif yang positif, bermaksud grafnya melengkung ke atas. Di mana nilai A-nya adalah pada 0,4. Jadi kalau kita lukiskan 0,4-nya, sini ialah paksi X, ini ialah paksi Y. 0,4 contohnya ini ialah koordinat A, 0,4. Jadi untuk mencari nilai C yang bersilang pada paksi Y, kita lihat pada koordinat titik Y. Koordinat titik Y di sini merujuk kepada nilai 4. Jadi nilai 4 kita boleh terus sahaja baca daripada koordinat ini, baca pada nilai Y untuk menentukan pintasan paksi Y ataupun nilai C. Jadi jawapannya nilai C-nya adalah 4. Soalan B pula, hitung nilai C bagi kes negatif 1, 3. Jadi titik ini tidak terletak pada paksi Y, jadi kita perlu mengiranya untuk mencari nilai C. Cara pengiraannya, tuliskan, ambilkan fungsi yang diberi, x kuasa 2 tolak 3x tambah c. Daripada sini, kita ganti masukkan nilai x dan nilai y. Nilai y ini merujuk kepada fx. Jadi, untuk koordinat ini ialah x, ini ialah y. Gantikan ke dalam persamaan ini, y-nya ialah 3 bersamaan dengan x-nya ialah negatif 1. Negatif 1 ikut saja fungsi yang diberi, tolakkan dengan 3 darab negatif 1 tambah C. Jadi selesaikan 3 bersamaan dengan negatif 1 kuasa 2 ialah 1, negatif 3 darab negatif 1 positif 3 tambah C. Jadi ini kita boleh tuliskan 1 tambah 3 4, 4 tambah C sama dengan 3. Cikgu terbalikkan, C bersamaan dengan 3, pindahkan ke kanan. Bersamaan dengan 3 tolak 4 negatif 1. Jadi yang melalui titik negatif 1, 3, nilai C-nya adalah negatif 1.
Contoh berikutnya, darjah di sebelah menunjukkan dua graf fungsi kuadratik y bersamaan dengan fx dan y bersamaan dengan gx yang dilukis pada paksi yang sama. Nyatakan julat nilai P, berikan justifikasi anda. Ada dua graf yang terlibat. Yang pertama ialah graf gx bukaannya lebih besar daripada graf satu lagi iaitu graf fx. Graf fx lebih sempit manakala graf gx ini lebih lebar. Lebih lebar bukaannya. Jadi, kedua ini berbeza kerana nilai A-nya adalah tidak sama. Untuk graf gx, nilai A-nya bersamaan dengan P. Jadi, A di sini nilainya bersamaan dengan P. Manakala untuk graf fx pula, nilai A-nya adalah bersamaan dengan 3. Oleh kerana bukaan graf bagi gx adalah lebih besar, bermaksud nilai A-nya iaitu nilai P-nya mestilah kurang daripada nilai A bagi fungsi fx. Iaitu nilai A bagi fungsi fx ialah 3. Jadi nilai P adalah kurang daripada 3. Namun demikian, nilai P ini mestilah lebih daripada 0 kerana graf ini adalah melengkung ke atas. Jadi mestilah positif. Nilai P-nya ataupun nilai A-nya mestilah lebih besar daripada 0. Jadi di sini kita letakkan P lebih besar daripada 0. Jadi inilah dia julat bagi nilai P. Daripada penerangan cikgu tadi, murid-murid perlu mencuba membuat latihan praktis kendiri 1.1 soalan buku teks muka surat 14. Jadi cikgu akan tunjukkan satu panduan untuk menjawab. Contohnya ialah untuk soalan C. Fx bersamaan negatif 2x kuasa 2 tambah x tambah c dan melalui pintasan y-nya ialah bersamaan dengan 4. Kita perlu fahami pintasan y ini ialah paksi, ini paksi x, ini paksi y. Jadi kita memintas pada pintasan paksi y pada 4, bermaksud di sini ialah 4. Jadi oleh kerana bersilam pada paksi y di 4, bermaksud nilai C-nya adalah bersamaan dengan 4. Ataupun murid juga boleh mengganti masukkan titik di sini. Titik di sini ialah 0.4. Ganti masukkan nilai X dan nilai Y ke dalam fungsi yang diberi ini dan kirakan sehingga mendapat nilai C. Sepatutnya nilai C adalah bersamaan dengan 4. Untuk soalan 2, murid boleh perlu mencubanya sendiri berdasarkan penerangan yang telah cikgu terangkan sebentar tadi. Yang berikutnya, bagaimanakah anda dapat membentuk persamaan kuadratik berdasarkan suatu situasi? Jadi sebelum ini kita telah mempelajari fungsi kuadratik ditulis dalam bentuk fx bersamaan dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c. Manakala bentuk am bagi persamaan kuadratik ditulis sebagai ax kuasa 2 tambahkan bx tambahkan dengan c bersamaan dengan 0. Inilah dia bentuk am bagi persamaan kuadratik. Jadi untuk menyelesaikan, untuk memahaminya, kita lihat pada contoh dari buku teks ini. Encik Gadisa merancang untuk membuat dua jenis kad yang digunakan dalam aktiviti kelab matematik. Ukuran bagi kedua-dua kad tersebut adalah seperti yang ditunjukkan dalam rajah di bawah. Jadi ada dua jenis kad. Jadi kita cari dahulu luas bagi kad A dan juga luas bagi kad B. Luas kad A oleh kerana berbentuk segi empat sama, panjang darat lebar, x darat x, x kuasa 2. Ini ialah luas kad A. Untuk luas kad B pula, panjangnya x, lebarnya 2x tambah 1. Luas bagi B. Jadi luas keseluruhannya kita gunakan simbol L. L bersamaan dengan luas A x kuasa 2 tambah luas B x kurungan 2x tambah 1. Jadi kembangkan x kuasa 2 tambah x darat 2x, 2x kuasa 2, x darat 1 bersamaan dengan x. Jadi sebutan yang serupa ini kita gabungkan 3x kuasa 2 tambah x. L bersamaan dengan 3x kuasa 2 tambah x. Okay, selesai untuk contoh bahagian A. Untuk bahagian B pula, jumlah luas kedua-dua kad ialah 114.
daripada bentuk yang kita telah dapat tadi, tukarkan nilai L dengan 114. 3X kuasa 2 tambah X sama dengan 114. Jadi pindahkan ke kiri 3X kuasa 2 tambah X. Positif 114 pindah ke kiri 100. Jadi negatif 114 sama dengan 0. Inilah dia bentuk A bagi satu persamaan kuadratik dalam sebutan X. Murid-murid perlu membuat latihan praktiskan diri 1.1D muka surat 15 untuk menguji kefahaman tentang pelajaran hari ini. Dibuatkan soalan nombor 1, cara penjawabnya sama seperti penerangan cikgu, penerangan contoh sebelum ini. Jadi untuk nombor 2, cikgu akan tunjukkan cara penyelesaiannya. Aiman berumur 4 tahun lebih tua daripada adiknya. Yang terlibat di sini ialah Aiman, adiknya. Hasil darah umur Aiman dengan umur adiknya adalah sama dengan umur bapanya. Jadi 3 yang terlibat di sini iaitu Aiman, adik dan juga bapanya. Seterusnya diberi umur bapanya adalah 48 tahun. Jadi bapa ialah 48 tahun dan umur adik Aiman ialah P tahun. Adiknya P tahun. Dan tadi dinyatakan bahawa umur Aiman 4 tahun lebih tua daripada adiknya. Ini bermaksud jika umur adiknya P tahun, umur Aiman perlu ditambahkan lagi 4 tahun. Maklumat yang kedua diberi di sini, hasil darah umur Aiman dengan umur adiknya adalah sama dengan umur bapanya. Jadi hasil darah umur Aiman dan adiknya bermaksud P didaratkan dengan P tambah 4 bersamaan dengan umur bapanya 48. Dan daripada sini kita akan membentuk satu persamaan kuadratik dalam sebutan P. Jadi kembangkan P didaratkan P, P kuasa 2, P didaratkan dengan 4, 4P. Positif 48 pindahkan ke kiri jadi negatif 48 sama dengan 0. Jadi inilah jawapan soalan bagi persamaan kuadratik dalam sebutan P untuk nombor 2. Selesai video siri kedua untuk tajuk fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pembalik ubah. Jumpa lagi dalam video berikutnya. Jika video ini membantu anda memahami topik yang dipelajari, jangan lupa tekan like dan subscribe sebagai tanda sokongan dan kongsikan kepada rakan-rakan anda supaya lebih ramai mendapat ilmu yang bermanfaat.